red. Green. Blue. Yellow. Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow.
Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. Thank you.
White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green.
green. Blue. Yellow. Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange.
pink. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. White. Blue.
Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue.
blue. Yellow. Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink.
purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. White. Black.
Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue.
yellow. Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple.
brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red.
Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray. Red. Green. Blue. Yellow.
Orange. Purple. Brown. White. Black. Gray.